حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah yang dimuliakan Allah, marilah sama-sama kita mulakan pengajian pada malam ini, yaitu pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpahan Rahmani yang disusun oleh Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz, yang dimana kita adakan pengajian ini pada setiap hari Selasa malam Rabu di Masjid Kasim lepas Isyak Singapura. Ya tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa kita mulakan dengan kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah SWT, mensucikan hati kita dan kita menetapkan iman kita dengan kalimat tauhid la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, dan kita mengingati nama Allah. Allah mudah-mudahan mendapat barakah dan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khusyukkan hati kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita, lupakan segala ingatan dunia kita. Ila hadratan Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar wa sallallahu ajma'in, wa ila hadrat sultan awliya wa salihin Siri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Wa amadanullah bi imdadi wa anasana bi harakati wa nafa'na bi barakati, wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyidina wa rabaitana as-sina' fi kulli min sina Abdul Qadir Mansur lina Qadir Jalal Baghdadi Syahdillah wa lahum al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. أستغفر الله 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 أستغفر الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال بقلبه الله فناصره معينه في الدارين هو الله واغفر لنا يا الله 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 لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Sayyidil Mursalin. Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan ma huwa ahluh. Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq. السلام عليك يا خليفة رسول الله جزاك الله عنا وعن والدينا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا سيدنا عمر بن الخطاب جزاك الله عنا وعن والدينا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء السلام عليك سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني السلام عليك يا سلطان الأولياء السلام عليك يا سلطان العارفين جزاك الله عنا وعن والدينا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا فهم سليمان سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Muslimina musliman rahimakumullah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita untuk bersama-sama sekali lagi dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpahan Rahmani, kitab yang telah disusun oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani yang merupakan ceramah Syekh Abdul Qadir Jalani tapi telah dituliskan oleh murid-muridnya dan telah diterjemahkan oleh almarhum Al-Habib Said Ahmad Semit. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan rahmat dan barakah pada Syekh Abdul Qadir Jalani dan kepada tuan penterjemah kitab ini Said Ahmad Semit dan sekalian guru-guru kita, para masyayikh kita, ulama-ulama kita, dan demikian juga semoga Allah tinggikan darjat-darjat mereka dan melimpahkan rahmat pada roh-roh mereka dan melimpahkan keberkahan ilmu mereka kepada kita sehingga dapat kita faham dan dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan insya-Allah dengan niat-niat tersebut. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah. Ya para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, pada malam ini kita menyambung kembali dalam kitab yang di muka surat 352
dalam menyebutkan majlis yang ke-47, membenci orang ketika terpaksa. Ya, dalam pelajaran kita yang lepas, di mana kita telah diberitahu oleh Sri Syekh Abdul Qadir Jalani supaya kita punya hati hendaklah hanya cinta kepada Allah. Sebab Allah SWT ni bersifat Al-Ghayyur. Ghayyur tu sangat cemburu. Allah Ta'ala tidak rela dan tidak reda. Hati kekasihnya ada pula hati kepada orang lain. Umpamanya seorang isteri, dia tak reda suami dia kasih pada isteri tu dan kasih juga pada orang lain. Tak boleh. Perang dunia itu pada isteri. Itu adalah merupakan satu sifat manusia. Walillahi masalul a'la. Bagi Allah perumpamaan yang lebih tinggi. Allah bukan sifat manusia, tapi Allah lebih dari itu. Bahkan Allah sangat cemburu kalau hati kekasih dia itu mempunyai cenderung kepada selain Allah. Kasih pada Allah dan kasih pada yang lain. Tak boleh. Dia hanya kasih pada Allah sahaja. Itulah dia tuan-tuan, syaratnya keimanan. Sebab tu Nabi SAW bersabda, 3 perkara yang kalau ada 3 perkara dalam hati seorang, dia akan dapat kemanisan iman. Pertama, kasih dia pada Allah dan Rasul melebihi dari sekalian kasih yang lain. Kenapa sini ada sebut Rasul? Kasih Allah dan Rasul. Kasih Rasulullah termasuk dalam kasih pada Allah. Sebab siapa yang kasih Rasulullah, dia kasih pada Allah. Kita tak akan mengenal Allah tanpa dengan kita mengenal Rasul. Dan kita tak akan sampai pada kasih kepada Allah sebelum kita kasih kepada Rasul. Kerana Rasulullah SAW pintu untuk menuju kepada Allah. Jadi sebab surah sini sebut 2 perkara, iaitu tidak ada hatinya melainkan kasih pada Allah dan kasih kepada Rasul. Tak ada sesuatu yang melebihi daripada dia. Dan begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, apabila kita ada kasih selain pada Allah dalam hati kita, Allah tinggalkan kita. Kau kasihlah pada kekasih kau itu. Tetapi kalau kekasih itu Allah Ta'ala sayang dia, Allah akan hapuskan yang dia kasih yang kedua tu akan Allah hapuskan. Allah akan jadikan hati kekasih dia hanya tumpu kepada Allah. Seperti mana telah diceritakan dalam pelajaran yang lepas, bagaimana Nabi Allah Yaqub AS. Dia sangat kasih kepada Nabi Allah Yusuf. Anaknya sayangnya, kesayangan dia. Akhirnya Allah Ta'ala jadikan Nabi Yusuf dibuang dalam perigi buta oleh saudara-saudaranya. Supaya hilang daripada pandangan mata ayahnya, supaya hatinya ayahnya hanya pandang kepada Allah sahaja. Dan begitu juga kalau kita lihat daripada kisahnya Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana Nabi SAW itu kekasih Allah. Dan Nabi pun kasih kepada Allah. Tapi dalam kasih kepada Allah, Nabi pun kasih kepada anak cucunya, iaitu Sina Hasan dan Sina Husin. Datang Jibril kepada Nabi SAW, ya Muhammad, apa kau kasih pada cucu kau Hasan dan Husin tu? Nabi kata, ya. Begitulah sampai dalam hadis Nabi sebutkan, Husin minni wa ana min Husin. Aku daripada Husin dan Husin daripada aku. Siapa yang kasih pada Husin, dia kasih pada aku. Siapa musuh pada Husin, dia musuh pada aku. Masya Allah. Begitu sekali sayang Nabi pada Sina Husin dan juga Sina Hasan. Maka dengan itu Allah Ta'ala datangkan satu pemutus kata bahawa ni orang yang kau kasih itu akan nanti binasa. Sina Hasan akan mati diracun. Dan Sina Husin akan mati di Karbala. Iaitu kepalanya putus di perang Karbala pada hari Ashura. Daripada saat itu, Nabi sudah terasa putus kasih kepada mereka. Bukan tak kasih lagi, tapi kasih kepada Allah mengatasi segala-galanya. Sudah tak ada apa kita nak kasih pada dunia, sebab dunia pun tidak akan kekal sama-sama kita. Sebab tu Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu Sirrul Aziz, datang satu masa dia sedang mengajar, orang datang bawa anak dia, isteri dia baru lahir. Syekh Abdul Qadir Jalani 4 isteri dan anaknya ramai, ya. Dan dibawa datang pada anaknya yang baru lahir. Syekh Abdul Qadir Jalani pun tengok, dia kata ini mayat. Kemudian hantar balik. Kenapa kata ini mayat? Hati dia tak ada kasih. Bukan tak ada kasih, tak mau supaya tertutup kasih dia kepada Allah. Kasih dia kepada Allah terutama. Jadi yang lain ni semua mayat. Maksud mayat ni mati. Kita semua akan mati. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi dalam kata yang lain,
Anggaplah bahawa kita ini tak ada satu pun dalam hati kita melainkan hanya Allah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi, cukuplah aku dengan Tuhanku. Hasbi Rabbi Jallallah, yang maha agung. Ma fi qalbi ghairullah, tak ada dalam hati aku melainkan hanya pada Allah saja. Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Nabi kita adalah daripada Allah. Ya, ciptaan Allah. Kita semua ciptaan Allah. Jadi kasih pada Nabi adalah merupakan kasih pada Allah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah, tiada Tuhan semua melainkan Allah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kata-kata terakhir pada pelajaran kita yang lepas. Maka pada malam ini kita masuk dalam majlis yang ke-47, iaitu berkata Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu Sirruhu Aziz, semoga Allah tinggikan darjatnya dan menerima amalannya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga kepada tuan penterjemahnya, iaitu kitab ini, iaitu Al-Habib Said Ahmad Semit, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan ampunkan dosanya dan juga merahmati rohnya. Majlis yang ke-47, membenci orang ketika terpaksa. Kita benci pada orang tu pada bukan orangnya tetapi pada perbuatannya. Pada zat orang itu adalah hamba Allah, ciptaan Allah. Tapi di sini diringkaskan, membenci orang mana? Membenci perbuatan orang ketika terpaksa. Ketika terpaksalah kalau dia buat perkara yang tak baik, kita benci pada perbuatan dia. Jadi kadang-kadang kita nisbahkan, bencilah pada orang tu bukan pada orangnya tapi kerana perbuatan dia. Itu kalau dia buat baik, kita sayang dia. Maka telah berkata Sidi Syekh Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an di marasanya pada hari Selasa permulaan Sya'ban tahun 545 Hijrah. 545 Hijrah. Kita sudah 1443 Hijrah. Jadi arti kita dengan Syekh Abdul Qadir Jailani hampir 900 tahun. 900 tahun ya. Tajuk kecilnya, lahirmu tanpa manusia, matimu pun tanpa manusia. Arti katanya lain, kita lahir ni tak ada siapa pun yang dapat memberikan nyawa kita dan menjadikan kita dan memberikan kita kebaikan apapun melainkan hanya Allah. Manusia tak ada campur tangan pun dalam urusan kelahiran kita. Walaupun dari urusan kedoktoran, hospital itu zahir. Hakikatnya semuanya dari Allah. Bahkan kalau sekiranya lahir di hospital nombor 1 pun, doktor nombor 1 pun, kalau sekiranya Allah tak beri kita nyawa, mati lahir saja, kita pun dah tak ada. Dan itu berlaku. Ya, jadi lahirnya kita pun tanpa manusia. Mati kita pun tanpa manusia. Besok kita masuk dalam alam kubur, kita mati, tak ada siapa yang ikut dalam kubur kita. Seorang diri kita juga. Begitulah dia tuan-tuan, arti katanya pendek yang ringkas. Kita ni apalah nak perlu sangat dengan manusia. Kita ni mati, hidup kita semuanya tak ada campur tangan dengan urusan manusia sama sekali. Tak ada campur tangan tu maksudnya tak ada sedikit pun urusan manusia tu dalam membantu diri kita, melainkan semuanya dengan izin Allah. Ya, memanglah manusia tolong menolong, tapi itu hakikatnya ialah semua dengan izin Allah Ta'ala, dengan kehendak Allah Ta'ala. Belajar dahulu kemudian amalkan. Belajar dulu sebab sesuatu amal tidak ada artinya kalau tidak diambil pelajarannya. Fa'amilu bila ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Orang yang beramal tanpa ilmu, amalannya tak diterima dan ditolak. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani pesan, belajar dahulu kemudian baru kita beramal. Lalu ikhlaskan amalanmu itu. Jadi dah kita beramal, amal tu ikhlaskan pada Allah. Kerana amalan yang tak ikhlas tidak akan diterima oleh Allah Ta'ala. Lalu asingkan dirimu dari dirinya dan dari sekalian manusia. Asingkan dirimu dari dirinya. Apa maksud dari dirinya? Maknanya kita nampak kita punya amalan. Asingkan darinya. Jadi kita dah beramal. Kita ikhlas. Jangan nampak kita punya amalan tu. Aku dah sembahyang tahajud. Aku dah baca Quran. Jangan. Dan dari manusia.
Dan jangan kita nampak amalan kita itu sesuatu ada keperluan kepada manusia. Jangan ada sangkut sikit pun pada manusia. Kerana manusia tengok aku, manusia puji aku, tak ada. Amalan kita tulus ikhlas, bulat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah ya, katanya pendek tapi cukup tajam dengan arti yang dalam itu. Dan katakan iaitu sebutkan seperti mana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-An'am ayat 91. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sebutkanlah Allah. Itu dalam ayat Quran tu tuan-tuan ya. Dan katakan qul. Allah, katakanlah Allah ya. Ini apabila Allah katakan Allah, ini sebagai perintah. Allah suruh kita sebut Allah. Ada orang mempersoalkan, apa ni kamu ni zikir? Allah, Allah, Allah. Masya Allah, tabarakallah. Tak baca Quran ke? Allah sendiri sebut, Qulillah, katakanlah Allah. Allah suruh sebut nama Allah. Allah, Allah, Allah. Memang suruh Allah sebut. Nah kemudian, zarhum fi khawdihim yal'abun. Tinggalkanlah mereka dengan bermain-main dalam kelalaian. Tinggalkan manusia itu. Jangan duk hiraukan sangat manusia itu dengan kelalaian mereka, dengan permainan mereka, dengan kemabukan mereka dengan dunia. Manusia mabuk dengan dunia. Mereka mabuk dengan kecanggihan mereka, kepandaian mereka, boleh buat bangunan mencakar langit, boleh membuatkan garden-garden, tempat-tempat perhiasan, boleh buatkan jet, boleh buat macam-macam lah kemajuan. Mereka mabuk dengan kemajuan mereka. Mereka mabuk dengan pesta-pesta mereka. Mereka mabuk dengan lagu-lagu dansa-dansa mereka. Tinggalkanlah mereka, tinggalkan. Janganlah kamu terjebak dengan mereka. Ingatlah kepada Allah SWT. Bersertalah kamu dengan Allah. Tinggalkanlah yang selain daripada Allah Ta'ala. Masya Allah. Ayat yang ke-91 surah Al-An'am. Dan katakan juga sepertinya diucapkan oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Apa yang Nabi Allah Ibrahim AS ucapkan? Sebagaimana di dalam surah Ash-Shura ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Sesungguhnya mereka semua tu adalah musuhku. Melainkan Rabbul Alamin. Melainkan Allah Rabbul Alamin. Selain pada Allah semua musuh. Apa musuh tu? Musuh tu makna tak minat kita dengan dia dan tak mengambil hirau kita dengan dia. Jangan dia ambil kisah dengan mereka itu. Mereka semua musuh. Musuh ni ada dua arti. Musuh dengan artinya musuh perang lawan. Musuh dengan artinya nak menarik hati kita jauh daripada Allah. Ini musuh juga ni. Ini musuh dunia. Dunia ni mempersonakan kita sampai kita lalai solat kita, waktu kita, sibuk dengan cakapan dunia, sibuk dengan urusan laptop kita, sibuk dengan kerja kita, lalai kita daripada amal ibadat, tak ada masa nak baca Quran. Jangan. Mereka semua musuh. Mereka semua musuh aku, melainkan Rabbul Alamin. Melainkan amalan yang membawa kita pada Allah Ta'ala. Sebab itulah Nabi SAW bersabda dalam suatu hadis, ad-dunya mal'unah wa mal'una ma fiha illa zikrullah wa ma wala. Atau kama qala alaihi salatu wassalam. Dunia ini mal'un, dilaknat. Dunia dilaknat. Segala isi kandungan dunia ini semua dilaknat. Wal mal'una fiha, dan dilaknat segala yang ada di dalamnya. Illa, melainkan. Jadi melainkan itu apa? Zikrullah. Mengingati Allah Ta'ala. Wa ma walah, dan segala perkara yang membawa kita pada zikrullah. Segala perkara yang membawa kita pada zikrullah. Amal ibadat, duduk dengan tazkirah, duduk dengan ceramah, membaca Quran. Ini semua yang bawa pada zikrullah, itu tak dilaknat. Selain pada itu, kalau dunia itu kita kerja untuk dapat rezeki, untuk tambah ibadat, itu tak dilaknat. Tapi kalau dunia itu kita bekerja, mencari nama, kedudukan, untuk hanya banyakkan harta, maka itu adalah dilaknat dan tak ada berkatnya. Dunia dilaknat. Habis buat apa kita nak kejar dunia? Dunia itu dilaknat tu makna apa? Laknat tu dikutuk oleh Allah Ta'ala. Na'udzubillah.
Sebab tu Nabi Ibrahim kata, innahum aduwwun li, mereka semua tu adalah musuh aku, illa rabbul alamin, melainkan Rabbul alamin. Itulah dia Tuhanku dan segala yang membawa aku dekat kepada Tuhanku. Ya tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulan dari kata yang sependek itu, kita waspada. Kita ada ilmu, kita beramal, ikhlas, dan pisahkan diri kita daripada melihat pada amal kita, dan pisahkan diri kita dengan manusia-manusia yang melalaikan kita. Manusia, dunia, permainan, sekalian gosip-gosip dan sekalian apa acara-acara yang menjauhkan kita daripada mengingatkan Allah SWT, jauhkan diri kamu daripadanya. Inilah dia dunia. Allahu Akbar. Tinggalkan semua manusia dan benci mereka selama mereka membuat kejahatan. Tinggalkan manusia. Tinggalkan manusia selama mereka itu membuat kejahatan, membuat perkara yang maksiat, membuat kelalaian, daripada permainan, pada pesta, daripada pergaulan, daripada kesibukan dunia ke mengejar dunia. Tinggalkan mereka. Jangan kamu kasih kepada mereka tu, maknanya jangan kasih kepada mereka yang berbuat demikian. Tapi pada orangnya tu kita tak belah benci. Kita benci kepada kita benci kepada perbuatan orang-orang yang sedemikian. Andai kata kalau seorang yang masuk Islam, kita sayang dia. Kan dia kata orang yang maksiat, dia taubat pada Allah, kita sayang dia. Jadi di sini hati kita dengan manusia ni tak terpengaruh. Susah kita di dunia ni Ustaz, macam mana? Memang tak mudah. Kita cakap memang mudah, tapi nak dilakukan. Sebab kita terikat dalam hidup dunia ni, terikat. Kita kerja, kita berurusan dengan orang ramai, berjual beli. Memang itu tak dinafikan. Tetapi hati kita untuk Allah. Sekalian yang ada di dunia ni hanya di tangan kita saja. Jangan ada dalam hati kita. Hati kita hanya pada kasih pada Allah, kasih pada amal-amal yang dikasih Allah, dan kasih pada orang yang Allah kasih. Itu dia tuan-tuan. Kita kena ingat ya, ada dua perkara. Zahir kita berurusan dengan dunia. Itu zahir kita jual beli, kita berniaga, kita bekerja, kita makan gaji, kita sana sini. Hati kita untuk Allah. Perbuatan manusia yang maksiat, yang derhaka pada Allah, yang tak baik, kita benci kepada perbuatan itu. Apakah tidak? Mereka buat dosa, buat maksiat. Habis kita gembira dengan maksiat mereka. Astaghfirullahalazim. Kita ni dah banyak silap dah ya. Kadang kita tengok maksiat, kita happy, kita suka. Ya Allah, ampunkanlah kami ya Allah. Cabutkanlah dari hati kami akan kasih cinta kepada dosa dan maksiat ya Allah. Allahumma habib ilainal iman wa zainu fi qulubina. Ya Allah, jadikanlah hati kami cinta pada iman, dan jadikanlah hati habib ilail iman wa zainu fi qulubina, dan hiaskanlah iman itu dalam hati kami. Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, dan jadikanlah hati kami benci kepada kekufuran dan kepada kemaksiatan, wal kufra wal fusuqa, dan maksiat-maksiat, dan kepada perkara yang derhaka padamu ya Allah. Waj'alna minar rasyidin, dan jadikanlah kami daripada orang yang mendapat petunjuk-Mu ya Rahman, dengan berkat Nabi SAW. Memanglah tuan-tuan ya, apalagi kita hidup di akhir zaman. Akhir zaman ni memang banyak fitnah. Fitnah hidup ini kadang-kadang tak mampu kita lawan, melainkan dengan rahmat Allah Ta'ala. Selalu kita mohon bantuan daripada Allah Ta'ala. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi hati kita ni, kita preserve, jaga. Hanya untuk Allah. Dan selain pada hati kita, tangan kita, urusan jasad kita, jasmani kita berurusan dengan manusia, itu perjalanan syariat. Tapi hati cenderung kita hanya pada Allah, dan kepada amal-amal yang mendekatkan kita pada Allah, dan kepada kekasih-kekasih Allah, pada awliya Allah, para anbiya, dan juga para solehin. Jika sudah betul tauhidmu, yakni pengesaanmu terhadap Allah, dan telah keluar keburukan syirik dari dalam hatimu, barulah boleh engkau datang lagi kepada manusia dan bergaul dengan mereka, dan sampaikan kepada mereka segala yang ada manfaat buat mereka dari ilmu yang ada padamu, dan pimpin mereka ke pintu Tuhan mereka. Itulah dia.
Apabila hati kita dah keluar syirik, sekalian unsur-unsur riak, unsur sombong takbur dah keluar daripada hati kita. Bila hati kita sudah dibuang, hati kita cenderung kepada manusia, tidak mengharapkan daripada manusia sesuatu, maka dari masa itu barulah kita bawa diri kita keluar kepada manusia. Mana kita membawa dakwah pada mereka. Kita ajak mereka kepada Allah Ta'ala. Sebab itulah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani kan Selasir Aziz. Beliau ini sudah belajar, sudah jadi alim, sudah sampai jadi wali. Tapi tak juga mengajar. Sampailah satu masa umurnya sudah 50 tahun. 50 tahun. Kemudian bermimpi Rasulullah SAW. Rasulullah SAW pun berkata, "Ya Abdul Qadir, keluar kau pergi mengajar." Dia kata, "Ya Rasulullah, aku tak mampu keluar mengajar. Aku orang Ajam." Ajam tu mana? Aku bukan orang Arab. Tapi dia memang orang Arab, keturunan Nabi. Cuma dia dia merendahkan dirinya. Kerana asalnya kampung Jailan. Jailan tu ialah di negeri antara Iraq dengan Iran. Ya, itu tempatnya kampung Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani. Jadi dia merasakan rendah diri. Aku bukan orang Arab. Aku pun tak fasih. Tapi Nabi kata, buka mulut kau. Nabi pun ludah 7 kali. Jadi maksud di sini, Syekh Abdul Qadir Jalani, dia tak semudahnya dengan apabila dia dah berilmu, dia tu mengajar. Tapi itulah darjat beliau lah ya. Kita hari ni kalau nak tunggu sampai 50 tahun, kita pun dah ada ilmu tak mengajar pula. Jadi umur kita pun tak panjang dan kemudian ilmu tu tak dapat disampaikan. Tapi kita sampaikan dengan berhati-hati. Tapi sebelum kita nak sampaikan, para da'i, para asatizah sepatutnya hati kita itu, jiwa kita itu kena bersihkan dulu. Sebelum kita nak sampai kepada orang, kalau kita sampai kepada orang, hati kita masih penuh dengan kotoran-kotoran jiwa, dia hanya menjadi halawa telinga. Apa yang keluar kat lidah, sampai kat telinga saja. Tapi kalau apa yang keluar pada hati, dia sampai kepada hati. Itulah hakikatnya. Sebab tu para alim ulama awliya Allah, yang di mana mereka itu subhanallah ya, orang-orang yang kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, mereka ini apabila bercakap walaupun sikit tapi masuk dalam hati kita. Tengok macam kita baca kitab Syekh Abdul Qadir Jalani, kitab Imam Ghazali sebagainya. Tapi kalau sekira orang-orang yang na'udzubillah min zalik, ya, boleh cakap hebat, tetapi sampai situ, sampai telinga kita dah habis. Wah, hebatlah, tapi tak ada buat kesan hidup kita. Allahu Akbar. Kita pun lemah juga. Hari ini pun tak ada siapa daripada kita yang boleh mengaku diri dia sudah sempurna. Tak ada. Lepas tu Syekh Abdul Qadir Jalani pun kata dia tak sempurna. Tapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kita minta pada Allah. Ya Allah, bersihkanlah hati kami ya Allah. Jadikanlah apa yang kami sampaikan kepada manusia mendapat kami mengamalkannya dan dapat kami lakukan dengan cara ikhlas dengan kau ridai ya Rahman. Ampunlah salah silap kami ya Rahim dengan berkat Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Matinya orang-orang khawas ialah matinya dari semua makhluk secara total. Orang khawas, siapa tu khawas? Khawas tu makna orang-orang yang kalau ikut terjemah special. Tapi ikut istilah bahasa ulama tasawuf, orang yang sudah angkat darjat lebih, sudah diangkat darjat lebih daripada orang awam. Orang awam ni public macam kita lah ni. Khawas, boleh kita kata wali Allah. Wali Allah tapi peringkat yang baru permulaan atau pertengahan. Belum wali yang lebih tinggi lagi ya. Jadi orang-orang kekasih Allah ni, makrifat mereka kepada Allah Ta'ala ni, mereka ni sudah jadikan diri mereka itu, orang-orang khawas ialah matinya dari semua makhluk. Matilah dia daripada semua makhluk. Maknanya apa? Dia anggap diri dia tu dengan makhluk tu seperti orang mati dah. Orang mati? Macam mana Ustaz kita anggap orang semua dah mati? Bila kita anggap orang mati, apa yang boleh kita dapat pada mereka? Tak dapat apa-apa. Kita nak minta tolong pada mereka? Tak boleh. Kita nak minta bantuan? Tak boleh. Kita nak bercakap pada mereka? Tak boleh. Sebab mereka dah mati. Begitulah juga hidup kita ni. Sebenarnya ibarat macam orang senang tidur. Ibarat mati. Itulah seperingkat orang khawas. Jadi mereka melihat orang-orang semua dah mati. Mati ni ada dua makna. Mati dengan maknanya mati hatinya. Mati hati ni maknanya sudah tak ada hidup roh dia. Tak mengenal pada Tuhannya.
Dan mati dalam arti kata seperti mati yang tak berjalan. Tak ada roh, mati memang mati. Mati dari segi tak boleh kita harap daripada sesuatu. Tak boleh kita minta daripada dia sesuatu. Ya Allah, orang khawas ini luar biasa. Darjat mereka di sisi Allah tu, mereka hanya meletak harapan pada Allah. Selain pada Allah semua mati. Tak ada siapa yang boleh bantu mereka. Apa keadaan mereka sekarang susah, sakit apa, hanya boleh bantu aku Allah saja. Itu darjat mereka lah kan. Kita orang awam sakit sikit cari doktor susah. Tapi jangan lupalah kita ingat pada Allah. Apapun nak cari doktor ke, nak cari orang tolong kita, pertama sekali kita minta pada Allah. Ya Allah, aku sakit. Ya Allah, yang boleh selamatkan aku hanya Engkau saja. Ya Allah, aku serahkan diri kepadamu. Ya Allah. Kita serah diri kita pada Allah. Ya, jadi sekali lagi, matinya orang-orang khawas ialah mati dari semua makhluk secara total. Matinya orang khawas. Mana orang khawas ni anggap diri dia dah mati dah daripada sekalian makhluk. Makhluk tu tak ada siapa yang dapat kita bantu. Mati dari kehendaknya dan pilihannya. Jadi dia, orang khawas ni, menganggap diri pun dah mati. Dia pun tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Macam nak pilih orang dah mati? Apa yang dibuat oleh tukang mandi mayat? Pusing kanan, pusing kiri, jirus air kat kepala, jirus air kat kaki. Diterima saja. Begitulah dia. Orang khawas. Dia anggap diri pun dah mati dengan Allah SWT yang menjadi pentadbirnya. Allah nak bagi dia sakit. Allah nak bagi dia sihat. Allah nak bagi dia senang. Allah nak bagi dia susah. Serah pada Allah. Ikutlah Allah. Ya Allah, aku ni hak Engkau. Aku milik Engkau. Aku tak ada apa. Kau buatlah apa kau nak. Masya Allah. Syariat itu wajib jalan. Inilah hakikat sebenarnya. Masya Allah. Jadi apabila kita menyedari bahawa kita ini hamba, dialah Allah. Jadi kita tak ada apa yang perlu kita nak rungsingkan, nak kita bimbangkan. Ustaz, COVID ni macam mana susah? Apa yang kamu susah? Kan Allah yang hantar. Dia juga boleh angkat. Dia tahu apa yang berlaku. Bukan kita nak bagi tahu, ya Allah, kau angkat COVID ni dapat aku sembahyang kat masjid banyak-banyak. Dapat aku pergi haji. Ya Allah, kau angkat COVID ni aku nak berniaga, aku nak cari rezeki, nak banyak sedekah. Tak payah cakap. Allah tahu. Allah tahu apa yang baik dan apa yang tak baik, apa yang mudarat, apa yang manfaat. Allah tahu. Allah hantarkan COVID, Allah tahu. Kenapa COVID ni dihantar? Apa sebabnya? Itu hikmah Allah. Jadi bagi kita, Ustaz, macam mana Ustaz? Kita serah pada Allah. Kita cuma minta ringankan saja. Yalah, kita nampak penderitaan manusia. Memang manusia menderita. Tapi Allah tahu. Penderitaan manusia itu pun adalah merupakan hikmah Allah Ta'ala. Jadi, serah pada Allah. Kita cuma wajib jalan syariat. Orang yang susah, kita bantu. Kita beri pertolongan. Dan selebihnya, ke diri kita susah, diri kita sakit, kita mencari obat. Dan selebihnya kita serah pada Allah. Jangan kita bimbang. Ustaz, dah makan ubat ni tak baik lagi. Serah pada Allah. Kita buat usaha yang menentukan Allah. Kita tanam pokok. Yang menumbuhkan pokok tu menghasilkan buah. Allah. Kita tanam, kita baja, kita pagarkan, kita buat segala usaha. Tapi yang menentukan dia hidup atau mati, dia berbuah atau tidak, buah dia tu baik atau dimakan ulat, Allah juga yang menentukan. Allah. Mudah, sebenarnya mudah. Jadi orang yang khawas ni, dia sudah anggap diri sebagai orang mati. Dan dia pun merasakan, dia bukan merasa, dia serah balik bulat-bulat kepada Allah. Tak adalah bagi dia sekalian pilihan atau sekalian kehendak dia. Segala apa berlaku, semua kehendak Allah. Itulah Nabi Allah Khidir AS. Dia dalam zikirnya, Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Dengan nama Allah, segala perkara berlaku dengan izinnya. Tidak membawa sesuatu kebaikan, melainkan dengan kehendak Allah. Bismillahi masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Dengan nama Allah, masya Allah, tidak ada sesuatu yang dapat dihapuskan, melainkan sesuatu kejahatan dihapuskan, melainkan dengan kehendak Allah. Serah balik pada Allah. Kita jalan syariat. Bukan mana kita berdiam diri. Wah, Ustaz, macam ni kita tak buat. Tak, kita buat kerja syariat. Tapi hati kita, Allah. Dialah saja menentukan. Allahu Akbar. Ibarat kita sudah orang mati. Ibaratnya, ya. Siapa yang betul matinya semacam ini,
dapatlah dia kehidupan yang abadi di sisi Tuhan Allah Azza wa Jalla. Mana siapa yang benar-benar hidup dia macam tu, tidak ada hati dia mereka hanya pada Allah, serah balik pada Allah, jalan hidupnya macam biasa. Tak ada dia hidup ni nak kejarkan dunia, nak jadi yang paling kaya, yang paling mewah, paling ternama. Tak ada. Sekadar untuk menjalani hidup yang dikehendaki oleh Allah, menjadikan diri hamba pada Allah, maka dia akan berada di sisi Allah yaumul qiyamah kelak. Itulah Allah SWT firmankan sebagaimana dalam ayat Qurannya, ya, yang saya petik dari ayat Quran yang di mana Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma hadzal hayatud dunya illa lahu wa la'ibun wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Surah Al-Ankabut ayatnya 64. Apa Allah firmankan? Wa ma hadzal hayatud dunya, tidaklah hidup dunia ini illa lahu wa la'ib, melainkan kelalaian dan permainan. Itulah hidup dunia. Lalai, sibuk dengan dunia, mainan, lari sana lari sini dengan kesibukan, kecanggihan dan sebagainya. Malaikat wa inna daral akhirah, dan sesungguhnya rumah akhirat itu lahyal hayawan, itulah sebenar-benar hidup. Lau kanu ya'lamun, kalau manusia itu tahu. Hidup dunia ini tak ada apa, tuan-tuan. Yang kita rasa hebat lah, ya, dengan jumlah wang dolar berjuta-juta dolar, bilion dolar. Wah, ini milion, ini bilion. Nothing, tak ada apa. Sekejap, berapa tahun nak hidup? 1000 tahun, tak ada. 100 tahun pun belum tahu lagi. Kalau sampai pun mungkin dah menggeletar dah. Allah, tak ada apa pun. Habis yang mana betul-betul, yang benar-benar hidup, yang senang sesenangnya, itulah hari akhirat. Berada di sisi Allah Rabbul Alamin. Kesenangan yang tidak ada penghujungnya. Muda selama-lamanya, muda. Dan syurga yang kekal abadi, yang indah, yang tidak ada rosak binasa. Dunia sekejap aja. Bila datang bom ke, datang meletup gunung berapi ke, tsunami ke, gempa bumi, COVID ni, tak boleh nak keluar negeri, tak boleh merayap mana-mana. Tak ada apa dunia ni. Sabarlah tuan-tuan, sabar. Kita banyak duit, kita dalam keadaan COVID tak berjalan, banyak akan bersedekah. Alhamdulillah. Kita tak ada banyak kerja, kita duduk rumah, banyakkan ibadat. Banyak akan baca Quran. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita penuhkan masa kita dengan yang bermanfaat. Allahu Akbar. Matinya secara zahir itu seperti mati sebentar. Sedetik tanpa sedar atau seperti hilang kepanca inderanya dalam lelapan, kemudian tersedar lagi. Jadi yang disebutkan mati tadi, orang khawas tu mati dalam hidup dunia ni. Mati, anggap diri itu mati, serah kepada Allah. Sebenarnya mati kita ni sebentar saja. Kenapa? Ibarat macam orang tidur lah. Orang tidur sekejap saja. Bila dia tersedar, itulah masa dia mati dan melihat hari akhirat. Sebab itulah Sayyidina Ali radhiyallahu mengatakan, hidup dunia ni seperti mimpi. Bila dia mati, barulah dia tersedar. Sebab dalam hidup dunia kita nampak cantik, hebat, sedap, susah, senang. Itu sekejap aja. Itu macam perjalanan dalam mimpi. Yang dalam 10 minit kita mimpi dalam tidur kita tu. Tapi bila kita sedar, mati kita baru kita tersedar. Itulah hidupnya sebenarnya. Kita menghadapi kubur, kita menghadapi alam kubur, alam barzakh, kita menghadapi yaumul mahsyar, kita menghadapi siratal mustaqim, dan kita menghadapi syurga atau neraka. Itulah sebenar-benar hidup kisah ke akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Jalani itu memang betul. Kata-kata Syekh Abdul Qadir Jalani penuh dengan kiasan. Tapi kiasan itu memberikan arti makna yang dalam untuk kita sedar. Hidup ini sementara saya. Sekejap saja. Jangan kita duk rasakan hidup ni, wah, nikmat. Nikmat Alhamdulillah. Tapi sebentar saja. Kalau susah, susah pun sebentar. Kalau sakit, sakit pun sebentar. Kalau apa pun, semuanya sebentar. Tak ada yang selama-lamanya. Yang selama-lamanya, itulah di akhirat. Itulah kata Syekh Abdul Qadir Jalani ini. Mati itu yang kita nampak, yang kita disebut-sebut di mati ni, mati dalam dunia ni, itu hanyalah sebentar. Ya, kamu ni sekarang ni macam hidupnya dalam tidur. Nanti besok kamu dah mati betul. Itulah mati yang di mana kamu tersedar dari tidur.
Dan dari situlah baru orang yang nak menyesal, yang gembira dengan amal yang telah disiapkan menggembira. Itulah masing-masing dengan apa yang dia telah siapkan dalam hidup ini. Jika engkau inginkan mati seperti ini, maka hendaklah engkau mabukkan dirimu dengan makrifat dan pendekatan diri kepada Allah Ta'ala. Jadi kalau kita nak ibarat matinya orang-orang yang khawas tadi, yang hidupnya seperti orang mati, yang meletakkan diri hanya kepada Allah SWT, maka kalau sekiranya kamu nakkan seperti itu, maka hendaklah kamu mabukkan diri kamu dengan makrifat kepada Allah SWT. Jadi maksud daripada makrifat pada Allah ialah mengenal Allah. Makrifat ni berperingkat-peringkat lah. Peringkat darjat yang kekasih Allah yang tinggi. Memang sudah tak nampak dunia ni apa-apa. Melainkan dunia ni adalah sebagai jifah. Ad-dunya jifah wa tullabu akilab. Dunia ini adalah bangkai dan yang mengejarnya adalah anjing. Na'udzubillah. Itulah. Tetapi sekurang-kurangnya kita makrifat mengenal kebesaran Allah. Walaupun kita ada pekerjaan dunia, hati kita tetap dengan Allah Ta'ala, mengharapkan pengampunan dan rahmat darinya. Kalau kamu nak kamu seperti itu, mati itu, kamu mabukkan diri kamu dengan makrifat, mengenal kepada kebesaran Allah Ta'ala. Dan tidur di tiang pintu Allah, maknanya tenggelamkan diri kamu kepada kebesaran Allah. Tenggelamkan, tidur tu maknanya tidur di sini dikata kiasan. Tidur di tiang Allah, tidur maknanya tenggelamkan diri kamu pada Allah Ta'ala. Hatinya hanya dengan Allah Ta'ala. Supaya engkau disambut oleh tangan kerahmatan dan kurniaan Allah besok, Allah akan sambut kau. Sebab tu Allah katakan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai nafsu yang tenang, kembalilah pada Tuhanmu dalam keadaan rida, diridai. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah dalam kalangan hamba-Ku dan masuklah kamu dalam syurga-Ku. Allah sambut kita. Siapa yang hatinya sudah tenang, hatinya sudah dekat dengan Allah, hatinya hanya ingat pada Allah Ta'ala. Sebab tu kita kena ada zikir supaya tenangkan hati kita. Orang yang hatinya tak ada zikir, hatinya selalu gelisah, apalagi dengan keadaan problem-problem dunia hari ini. Lalu dan dia menghidupkan kamu dalam kehidupan yang abadi. Itulah akhirat dalam syurga yang kekal abadi selamanya. Semudah-mudahan Allah SWT kumpulkan kita semua dalam syurga Firdausnya bersama-sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menghidupkan hati-hati kita menjadi hati yang mengenal Allah dan bermakrifat kepada Allah dengan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, kita berhentilah pada tajuk berikutnya, iaitu makanan jiwa dan hati. Wallahu a'lam. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita pada malam ni merupakan pengajian daripada Masjid Qasim, Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita sokong Masjid Qasim dengan kita berderma kepada akaun nama Masjid Qasim yang ada di depan kita, insya-Allah ya. Sekian saja tuan-tuan dan puan-puan. Mari sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.